Semua pengundi yang bakal menunaikan tanggungjawab pada hari pengundian esok diwajibkan memakai pelitup muka sepanjang berada di pusat pengundian. Menurut Setiausaha Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, Dato' Ikhmaluddin Ishak, garis panduan khas Biaran Melaka akan dikuat kuasa di setiap pusat pengundi. Akibat dendam antara dua kumpulan kongsi gelap, seorang lelaki maut akibat ditetak di hadapan dua anaknya selepas makan tengah hari. Perkara itu didedahkan selepas polis soal siasat 16 suspek dipercayai ahli kongsi gelap yang ditahan bagi membantu siasatan kes berkenaan. Malaysia mencatatkan 6,355 kes jangkitan baharu COVID-19 pada Jumaat. Ia sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan kes sejak pandemik kini sebanyak 2,575,888 kes. Perinciannya dalam Awani 7.45 malam ini dan astroawani.com.